Horas, inilah 83 marga Parna Pomparan ni Raja Nai Ambaton. Dalam masyarakat Batak, marga memiliki peran yang sangat penting dalam menentukan identitas seseorang. Nama marga dapat digunakan untuk mengidentifikasi keterkaitan dan kekerabatan antar individu dalam suku Batak. Berikut daftar 83 marga Parna Pomparan ni Raja Nai Ambaton. 1. Bancin. 2. Banuarea atau Banurea. 3. Berampu atau Berampu. 4. Barasa atau Brasa. 5. Baringin atau Bringin. 6. Beruh dari Kutacane. 7. Biru. 8. Boang Manalu. 9. Capah. 10. Dajawak. 11. Dalimunte. 12. Damunte. 13. Dasalak. 14. Gajah. 15. Ginting Beras. 16. Ginting Bukit. 17. Ginting Capa. 18. Ginting Garamata. 19. Ginting Ajar Tambun. 20. Ginting Baho. 21. Ginting Gurupati. 22. Ginting Jadibata. 23. Ginting Jawak. 24. Ginting Manik. 25. Ginting Munte. 26. Ginting Pase. 27. Ginting Sugihen. 28. Ginting Sinisuka. 29. Ginting Tumangger. 30. Garingging. 31. Haro. 32. Hubu. 33. Hobun. 34. Kombi, Singkil. 35. Maharaja. 36. Manihuruk. 37. Manik Kacupak. 38. Munte. 39. Nadeak. 40. Nahampun. 41. Napitu. 42. Pinayungan atau Pinayungan. 43. Pasi. 44. Rumah Orbo. 45. Saing. 46. Sampun. 47. Saraan. 48. Saragi. 49. Saragi Dajawak. 50. Saragi Damunte. 51. Siadari. 52. Sialagan. 53. Siambaton. 54. Sidabalok. 55. Sidabungke. 56. Sidabutar. 57. Sidauruk. 58. Sigalingging. 59. Sijabat. 60. Sikedang, Kutacane. 61. Simalango. 62. Simarmata. 63. Simbolon Altong Nabegu. 64. Simbolon Hapotan. 65. Simbolon Juara Bulan. 66. Simbolon Pande Sahata. 67. Simbolon Panihai. 68. Simbolon Suhut Nihuta. 69. Simbolon Tuan. 70. Simbolon Sirimbang. 71. Sitanggang Bau. 72. Sitanggang Gusar. 73. Sitanggang Lipan. 74. Sitanggang Silo. 75. Sitanggang Upar Parangin Nawalu. 76. Sitio. 77. Sumbayak. 78. Tamba. 79. Tendang. 80. Tinambunan atau Tinambunen. 81. Tumanggor atau Tumangger. 82. Turnip. 83. Turutan atau Turuten. Itulah marga-marga yang terdaftar dalam Parna. Semoga daftar ini membantu Yadongans dalam memperdalam adat dan tarombo Batak. Mauliate.